Okay, assalamualaikum, selamat petang. Kami live di Pasta Boy Damansara bersama dengan Nel, Abang MyJC Cyrus, hari tu baru buat event MyJC, dan kepada Abang Mel Azam. Dah kahwin dulu? Dah. Oh, dah kahwin. Alamak, miss out. So sebenarnya tujuan live ni ialah nak tahu boleh ke tak save Insta Live ni video. Dan korang boleh tengok the full video later. So nak tahu lah, siapa boleh kita buat sini. Hello. Siapa yang tahu macam mana nak save Insta Live ni video dekat mana? Boleh save sama ada orang tu boleh tengok balik kita. Orang save boleh save atau boleh tengok balik? Facebook. Ha, tengok orang tanya, kenapa dah tak buat vlog? Aduh, itulah ini sekarang ni. Ini kira vlog ni, vlogging. So, live vlogging. Okay. Tak tahulah, mungkin nak start buat macam vlogging dekat Insta Live kot. Supaya korang dapat komen terus boleh berlaku. Terus komen lagi senang kan. Kalau nak tengok Aizat mandi, kira stay tune lah. Jangan dengar cakap MyJC tu, dia kepala dia sembel sikit. Vlogs lagi best. Tahu vlogs sebab dia punya audio, audio and then video quality dia power. Tapi tu lah, saya nak cari seorang editor. Siapa yang boleh edit video saya macam Abang Tifo Arina. Kalau boleh edit video macam Tifo Arina, saya buat vlog. Siapa yang boleh sahut cabaran ni? PM tepi. PM tepi, kita buat deal. Satu video mungkin bayar sikit ke lah. Itu kan. Satu video RM1 ke kan. At least korang dapat duit. Settle. Hi, hello. Oh, True Love. Thank you kepada semua yang menyokong lagu True Love and lagu Cinderella. You, apa sebab pula nak tengok Aizat mandi? Amar pinjam kamera. Kau ni tahu detail banyak sangat. Jangan. Mana Amar punya kamera? Amar pinjam kamera sekali-sekala. Dia tak selalu lah. Jangan tahu. Thank you Anurul Lia. Hello, khabar? Girlfriend tak cari ke? Sudikah anda menjadi girlfriend saya? Check Jukes punya hits tempatan. Mereka nombor 2 lagi. Oh lama, jangan menangis. Jangan. Baru tahu. Naik 11 anak tangga, jangan menangis nombor 2. Aku turun stage merah belah naik 9 nombor 8. Hari ni ni paling latest lah hari ni. Dia sentiasa bertukar. So hari ni nombor 8 aku, nombor 2 kau. Aku tengok lagi. Terus mana ada wanita tak akhir. Aku check tu. Tak ada. Oh, ni hits baru. Jadi terima kasih kepada semua yang mendengar lagu hits terbaru nombor 6, jangan menangis. Ha? Hits terbaru. Oh, nombor 6 jangan menangis. Mana? Atur stadium 25. Thank you korang kerana mendengar stream lagu tu. So benda-benda macam ni bagi kami semangat untuk tulis lagu lagi dan buat lagi banyak lagu supaya anda semua terhibur dan terlena, terbuai dan terlena. Next pelakon yang Aizat nak buat lagu adalah siapa? Mana dia pelakon? Mungkin apa ni, saya nak berlakon lah balik.
Yeah. Okay, Azrael, siapa berlakon? Okay, okay. Dia pandai berlakon. At the same time, boleh follow my JC. My JC. Nampaknya, ya, sini ada. Yeah. Saya ada kolek-kolek. Ah, tu JC saya tu. JC saya. JC saya ni. Ni JC Aizat lah. Dia ada. Masuk ke berkamp. Alamak, website tak ada baca. Ha, ni lah. So, lah. Siapa yang mengumpul jersey vintage tu, bolehlah PM tepi abang my jersey. Nama dia Cyrus. Dia dah berbunyi, sorry pada semua. Bro, Hits Nasheed. Hits Nasheed kan, dekat Jukes. Hits Nasheed eh. Nombor 1. Alhamdulillah. Boleh, tak sangka. Sebenarnya tak sangka sangat yang lagu tu boleh accepted dengan korang semua. Lagu tu lah lagu English kan. Pastulah. Ada lagi tu ni. Apa lagi nak promote ni bang? Datanglah kafe So Sacrifice. Oh ni kafe. Di sini pelbagai makanan-makanan yang sedap lah. Yang lain apa lain? Yang mungkin kafe lain tak ada. So yang masaknya saya juga. Ni chef dia. Saya pun masak. Saya nampak yang banyak like tu dengan saya. Jadi kalau korang bertuah, saya pun ada dekat kafe tu selalu. Minum kopi ke, boleh lah berborak. Kat mana kafe lah? Semua tanya, kat mana? Dekat Desa Pandan. Desa Pandan. Kalau waste tu, pos laju Desa Pandan. Desa Pandan, waste pos laju Desa Pandan. Tak pun waste saja, so Sacrifice ada. Ni contoh makanan ni. Saya buat makanan berdasarkan art dan juga jiwa raga. So nampak ni nama ni. Ini salah satu makanan lah. Kalau nak tahu apa benda ni, datanglah ramai-ramai. Instagram, follow Instagram. Instagram boleh type soulsac, SOULSAC. So Sacrifice. So korang kalau nak lepak, chill kat situ, saya selalu dekat situ. And then orang punya kafe memang kopi dia sedap, dia makanan pun sedap. Orang ni pun manis. So, marilah. Saya seru. Bulan puasa ada special promotion tak? Oh, bulan puasa kalau kita ada package ya. Kalau datang 3 orang, yang orang keempat tu makan free. So, bawa ramai-ramai lah. Janganlah bawa seorang-seorang ke kan. Bawa 4 orang. Siapa true love Aizat Hamdan? Awak lah true love saya. Cik. Jadi dalam hidupku. Orangnya manis. Okay, so sebenarnya video ni nak buat sebab nak tahu dia boleh save ke tak. Insta live ni sekejap eh. Nah. Siapa tahu kat sini? Save. Orang boleh tengok balik ke tak? Lepas tu orang boleh tengok balik ke tak? Yang kalau terlepas lah. Yang terlepas. Kalau saya save ni, kalau orang boleh tengok balik lah. Macam mana nak buat dia? Siapa tahu? Memang saya plan lepas ni nak live selalu. Sebab orang tanya saya macam mana nak buat apa, bila nak buat vlog. So macam saya rasa saya kena live selalu supaya anda semua dapat French campur dengan tak boleh save rasanya. Tak European lah. Tak boleh save untuk mix kan sini. Tanya macam contohnya makanan rasa macam tak boleh. Save boleh. Save boleh kan? Boleh lah save macam ni. Boleh. Orang nak tengok balik ke tak? Orang tu boleh tengok balik ke tak? Macam Facebook. Macam Facebook live lah. Kan dia boleh save and dia tengok balik. Moroccan dish. Dia lamb dengan couscous. Garlic sauce. Aizat je boleh save to your phone. Gallery. Tapi kita orang tak boleh view macam yang Facebook tu. Lamb burger. Then macam mana ni? Macam mana nak buat vlog? So kita kena buat vlog. Okay, bulan puasa ni insyaAllah ada banyak masa sikit untuk buat vlog. Biasa lah, scotch egg. Dalam dia tengok. Itu berapa? Ni, so, saya akan fikirkan sesuatu. Dia daripada, contoh makanan ni. Daripada ya, sebab sekarang ni saya tak ada edit vlog. Saya selalunya abang saya yang edit. Untuk, ya sekarang dia dah buat tipu Arina. So macam, dia busy sikit. And then, kalau
bagi saya vlog ni perlukan komitmen. Dan saya pun sekarang busy kat studio, banyak buat lagu untuk orang lain. Dan saya pun performing. So sekarang saya susah nak ada masa untuk vlog. So kalau ada editor yang sanggup edit video untuk saya, tolong suggestkan dan beritahu saya PM to PM. Dan kita boleh strike out a deal or something like that. Then, tapi syarat dia ialah dia kena edit macam abang saya edit di Arena. Kalau dia boleh edit macam tu, then kita boleh borak. Aizat, saya takut kilat. Jangan. Terima kasih kepada semua yang suka lagu Jangan Menangis. And sekarang bawa tempat daripada Mel tadi, hits tempatan di tempatan nombor 2. So make sure dia nombor 1 next time. Okay? Yamshes.com. InsyaAllah kita try, kita usaha untuk try buat vlog. And kepada, ooh, from Russia. Hello Kamalia, hello Russia. Okay, dah habis dah. So thank you bagi info tadi. InsyaAllah vlog saya akan try datang. Tapi kena ada editor, kena cari editor seorang. Kalau ada editor seorang, baik. Kalau buat ada vlog boleh, apa yang korang nak? Korang komen lah kat bawah ni. Apa yang korang nak for vlog? PM saya. Okay, assalamualaikum. Yang